Perlawanan ketiga Johor Darul Takzim di ACL ialah pada Selasa 24 Oktober 2023. Perlawanan ketiga ini pastinya satu cabaran berbeza kerana Johor tiada sokongan padu penyokong setia dan Alsan Hyundai adalah pencabar rapat untuk slot kedua ACL. Penyokong Gelang Patah berpeluang memberi sokongan padu walaupun dari kaca TV di rumah. Gelang Patah akan bertemu Alsan Hyundai di gelanggang lawan di Stadium Munsu. Alsan Hyundai mahu tebus kekalahan 1-0 kepada Kawasaki Frontale di perlawanan kedua kumpulan. Iskandar Putri kembali memberikan tumpuan utama mereka kepada saingan Liga Juara-Juara Asia selepas membenam Perak di Piala Malaysia. Perlawanan ketiga akan menjadi peluang terbaik Johor untuk mencatat kemenangan pertama mereka di bumi Korea Selatan. Jika dilihat kepada skuad Harimau Selatan musim 2023, mereka masih dianggap sebagai pencabar dalam kumpulan pertama untuk melangkah ke peringkat kalah mati. Siaran langsung perlawanan antara Johor Darul Takzim bertemu Alsan Hyundai akan disiarkan di saluran berbayar Astro Arena Bola 803 atau langgan di Soccer seperti perlawanan Liga Super. Bukan saja aksi Johor, malah perlawanan Terengganu dan Sabah di Piala AFC boleh ditonton. Penyokong Gelang Patah di luar negara boleh tonton di saluran Live Sport 808 dan Batman Sweam. JDT kini berada di kedudukan terbaik sebelum lawan Alsan Hyundai apabila dua pertahanan utama kelab iaitu Shahrul Saad dan Kapten Pasukan Jordi Ahmad kembali dari kecederaan. Shahrul Saad cedera semasa perlawanan persahabatan Malaysia lawan Syria, manakala Jordi Ahmad mengalami kecederaan ketika menang lawan BG Batam United. Kunimoto perlu buktikan kebolehan beliau. Masih wujud empat pemain Alsan Hyundai perlu diberikan perhatian oleh Esteban Solari dan pemain utama Johor untuk elak mendapat kekalahan besar di Stadium Korea Selatan. Tonggak utama di Alsan Hyundai masih sama seperti 2022, iaitu sayap Georgia Valeri Kazaishvili. Dia dan beberapa pemain yang beraksi lawan JDT di Stadium Sultan Ibrahim seperti penjaga gol skuad kebangsaan Korea Jo Heung-woo masih beraksi di Alsan Hyundai. Masalah utama mereka di beberapa aksi terakhir ialah bahagian serangan mereka tumpul tetapi sukar untuk diborosi. Peledak utama Alsan musim ini ialah penyerang Korea Selatan Jo Mingyu yang jaringkan 15 gol di Liga 1 Korea. Namun di AFC Champions League, peledak utama mereka ialah penyerang Hungary Martin Adam yang jaringkan hat-trick lawan BG Batam United pada perlawanan pertama. Kelainan yang ditambah Alsan Hyundai untuk tambah sengat membawa masuk sayap lincah Sweden Gustavi Ludvigsson.